Saya Ghazali Zawawi dan anda kembali untuk menonton Sarawak Decides. Pastinya dalam Sarawak Decides, kami sentiasa bawakan perkembangan terkini mengenai suhu politik di Sarawak serta pembangunan yang diadakan demi kesejahteraan dan kebajikan rakyat. Mana tidaknya kalau kita sentuh mengenai industri pelancongan, ianya ibarat the first to sink and the last to float, dan peranan industri pelancongan domestik ini dalam memacu ekonomi negara sangatlah besar. Mana tidaknya kalau boleh saya kongsikan, mengikut data akaun satelit pelancongan Jabatan Perangkaan, perbelanjaan sebanyak RM92.6 bilion direkodkan sektor pelancongan domestik sahaja pada tahun 2019. Dan pastinya antara persoalan yang nak kita jawabkan dalam Sarawak Decides kali ini adalah bagaimana sebenarnya menjelang pilihan raya negeri ini, kestabilan politik mempengaruhi rancaknya industri pelancongan, dan bagaimana sebenarnya kita boleh mempromosikan pelancongan ini ke peringkat yang lebih tinggi. Kalau kita lihat di skopnya lebih besar, adakah dengan menyertai komiti juga boleh mempromosikan industri pelancongan kita di peringkat global. Saya tidak kesorangan yang akan membawakan kepada anda fokus utama secara ringkas untuk menjadi tumpuan anda hari ini. Yumi Suryani sudah bersedia dengan News at 5. Absolutely, Ghazali. Kalau sudah bersedia, silakan. Thank you very much. Hello there, you're now with me, Yumi Suryani, and this is your 5 PM English News on TVS. Now, let's get on with the topics for today. Gabungan Parti Sarawak GPS does not fear Undi 18. Such allegation was only to spark sentiments among voters, stray them from the governing party. Tasik Biru incumbent Dato' Henry Harry Jineb said, even if Undi 18 is effective, they would still not vote for the opposition. Mengapa kan kita takut itu? Yang mereka pikir ni Undi 18 akan memilih pembangkang? Tidak. Ini maknanya pembangkang tidak menghormati pendirian pengundi 18. Dia pikir ni pengundi ni asyik anti establishment. Dia pikir undi 18 ni jadi pembangkang. Mana boleh kita pikir pengundi pendirian dia kepada pembangkang. Henry stressed that the GPS government has been Sarawak's caretaker during the pandemic and for other developments that has been undertaken in the state. As such, he believes that young voters should be well informed of what GPS has done through various news posted on social media. Saya tak percaya mereka akan memilih pembangkang sebab pembangkang tak ada bukti mereka boleh bawa pembangunan. Ini pendirian saya kepada pengundi 18. Kalau saya mau mereka mengundi sekarang. Tapi kita tak boleh tunggu. Apa akan berlaku nanti? Kalau kita tak buat PLN sekarang, apa akan berlaku pada esok hari? Pada esok bulan? Kita tak tahu kan? Kita tak tahu penyakit ini. Tapi kita sudah lama, dunia sudah lama terbubal sebenarnya. Term kita sudah habis 6 hari bulan Jun tahun lepas. Tahun ini. Mau tunggu apa lagi? Pilihan raya harus dibuat. Tapi PRU nanti datang, kita tengok macam mana. Henry also stressed that GPS will be the only party that can provide assistance to 18-year-olds who will be looking for job opportunities once they graduate high school. Kerajaan yang terbukti dapat membantu, kerajaan GPS saja. Bukan PSB, bukan PBK, bukan DAP. DAP kita bagi peluang 22 bulan, habuk pun tak ada. The reopening of the tourism sector in Sarawak on October 1st has certainly given a breath of relief to the industry players. However, tourism industry players must be fully prepared in terms of facilities as well as standard operating procedures, SOP. According to the former Serambu incumbent, Miro Simu, this aims to avoid disappointment from both tourists and visitors alike. Therefore, tapi pemain-pemain industri belum bersedia lagi. Nanti orang datang bawa perasaan kecewa,
keluar dalam sosial media, oh cakap bukan main lagi tapi produk tak ada apa-apa pun. Ya. Itu kita tak mau berlaku seperti itu. The Movement Control Order MCO that was implemented since March last year until September of 2021 have caused more than 5,000 divorces in Sarawak, the Dewan Rakyat was told today. Women, Family and Community Development Deputy Minister Datuk Siti Zailah Mohd Yusof said among the major reasons that contributed to the numbers was misunderstanding among couples, drug addiction, financial issues, being hot-tempered and depression due to the pandemic. Siti Zailah was responding to a question by Lanang Member of Parliament Alice Lau Kyong Ying, who wanted to know the statistics on divorces during the MCO period. According to Siti Zailah, the number of Muslim divorces recorded during that period was 3,582 cases, while 2,076 cases involved non-Muslim couples. She added that her ministry has taken several initiatives to assist in cases involving domestic violence with... The government is confident that Malaysia is on the right track to achieve the 6.5% deficit target this year. However, much will depend on the country's revenue performance, how far it can reprioritize spending and the final GDP outcome. As such, Tengku Zafrul said, all eyes will now be on the country's second half performance. Meanwhile, Malaysia recorded a respectable 1% GDP growth in the first half of 2021 compared with a contraction of 8.4% in the same period last year, all thanks to the effectiveness of the government's economic stimulus and financial aid programs. We rationalized our expenditures in 2021 to accommodate the increase in the COVID-19 fund to 39 billion ringgit. This is to finance the additional assistance and stimulus packages. So in total, the overall deficit for this year is expected to be 98.8 billion ringgit, up from the original budgeted amount of 84.8 billion ringgit. The finance minister said the third quarter 2021 GDP results will be announced next. We're already seeing an uptick in sales tax and service tax collection. This is in line with the reopening of more economy sectors, particularly from the service sectors as well. Currently, his ministry and the Ministry of Environment and Water are working together on the imposition of carbon tax, in line with the government's initiative to widen its revenue base and reduce the reliance on direct taxes. He added the government's proposed prosperity tax, which is to be implemented next year, would be charged on a one-off basis with not more than 250 companies impacted, citing that many big corporations have expressed their support for such temporary levy and it would not hurt their dividend payouts. Well, let me first assure you and everyone else that Cukai Makmur is one-off. These are extraordinary times and the Cukai Makmur will be implemented in that spirit. So it will be utilized actually to ensure our public health system is more resilient in the face of any threats in the future. It's also important to note that not all companies will be impacted by the Cukai Makmur. It is estimated to impact not more than 250 companies actually. Prime Minister Dato' Sri Ismail Sabri's visit to Indonesia opens a new chapter in the already strong and diverse bilateral relations between Malaysia and Indonesia. Ismail Sabri, who arrived on Tuesday for a three-day official visit at the invitation of President Joko Widodo. The two leaders will explore opportunities for cooperation in recovery efforts for the effects of the COVID-19 pandemic. Furthermore, Ismail Sabri will be meeting with Indonesia's business community and
key industry players, Indonesia Editors-in-Chief, the Malaysia Diaspora in Indonesia, and will witness the signing of several Memorandum of Understanding MOUs and agreements between the two countries. The visit is held in accordance with the COVID-19 standard operating procedures set by both governments. Ismail. Accompanied by Foreign Minister Datuk Saifuddin Abdullah, Senior Defence Minister Datuk Sri Hishamuddin Tun Hussein, Finance Minister Tengku Datuk Sri Zaful Tengku Abdul Aziz, and officials from relevant ministries and agencies. Eight-day screening test nor the mandatory quarantine upon arrival in the United Kingdom. The ruling will be effective on November 22nd at 4 a.m. UK's local time. Thereby, those who are fully vaccinated with the Sinovac vaccine should be able to travel to the United Kingdom once its vaccinated travel land VTL is announced. This was following UK's announcement of recognizing the state vaccine apart from Sinopharm and Covaxin, which were produced by China and India, respectively. Children below the age of 18 arriving in the country will be treated as a fully vaccinated individual. Travellers would only need to conduct their own screening tests a day before their departure. Britain's Secretary of State for Health and Social Care, Sajid Javid, said the announcement was made to promote more incoming international tourists. Previously, Health Minister Khairi Jamaluddin was in talks with UK Secretary of State for Foreign, Commonwealth and Development Affairs, Elizabeth Truss, regarding the VTL between the two countries. Truss arrived in Malaysia on Monday as part of her visit to Southeast Asia after being appointed as the country's foreign secretary last September. With Sinovac's recognition, the VTL may be announced soon. And that wraps up the 5 p.m. English news for today. Once again, I'm Yumi Suryani. It has been a pleasure. Back to you, Ghazali. Terima kasih Yumi Suryani untuk News at 5. Penonton dalam Sarawak Decides kali ini fokus kita adalah pelancongan yang mana menjelang tahun 2030 Sarawak sasarkan untuk jadi destinasi utama bagi ekopelancongan dan acara perniagaan di rantau Asia, dan ini didorong oleh komuniti yang diberi kuasa untuk memelihara warisan budaya dan biodiversiti. Sebab itu dalam Sarawak Decides edisi kali ini kita akan melihat bagaimana sebenarnya antara laporan serta temubual yang akan disediakan oleh rakan setugas, antaranya Zarif akan menemubual Dr. Nur Aida mengenai pembangunan untuk pulihkan industri pelancongan. Tak cukup dengan itu, kita ada rakan setugas Nun Didun Asar Jaya bersama dengan Yazid berbicara mengenai warisan sejarah dalam industri pelancongan. 7 petang nanti, kita akan menghubungi Akmal Salis secara langsung dari Dun Pantai Damai berbicara mengenai pelancongan gastronomi di sana. Banyak dalam Sarawak Decides kali ini akan kita sentuh. Jadi jangan ke mana-mana, terus setia bersama kami dalam Sarawak Decides. Malaysia kaya dengan kepelbagaian kaum, seni dan budaya. Keindahan alam semula jadi, hazanah warisan alam, pulau dan pantai serta keenakan makanannya. Semuanya ada di sini. Jom kita cuti-cuti Malaysia. Dari segi sejarah batik, asalnya bukan datang daripada tanah Melayu. This is old, probably about 1920s, beginning of batik cap. If we do not find a way to marry the tradition versus the modern, then it will just die all in itself. Jabatan penyara punya orang memang sangat-sangat teliti kerja dia. They would still come back to Malaysia and work on our traditional art. Join me, Ara Bird, only on The Cloth Story.
Baik, menjelang 2030, Sarawak menyasarkan menjadi destinasi utama bagi ekor pelancongan dan acara perniagaan di rantau Asia. Dan ini penonton pastinya didorong oleh komuniti yang diberi kuasa untuk memelihara warisan budaya dan biodiversiti. Sebab kalau kita lihat di Sarawak, lebih daripada 27 etnik, kita kaya dengan warisan dan budaya. Dan inilah inisiatif ini adalah diharapkan untuk menambah bilangan pelawat sebanyak 7.5% tahun baru kita dapat mencapai sasaran berkenaan. Sebab itu, kita akan bawakan kepada anda Temubual Zarif bersama dengan Dr. Nur Aida berbicara mengenai pembangunan untuk pulihkan industri pelancongan. Sama-sama kita saksikan. Terima kasih kepada rakan setugas kita di studio. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sekali lagi, kita hari ini bersama dengan Dr. Nur Aida binti Kipli, iaitu seorang pensyarah kanan Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi. Dan sebelum ini, kami ada mengupas secara ringkas mengenai perkembangan pembangunan di Semariang ini. Hari ini pula, secara terperinci mengenai perkembangan pembangunan di kawasan Semariang. Baik, Doktor, boleh terangkan sedikit mengenai pembangunan dari segi kemudahan urusan perniagaan di kawasan Semariang ini, Doktor? Okey. Pertama kali, terima kasih sekali lagi data jemputan ini, dan saya amat seronok bila berbicara mengenai pembangunan di Semariang ni. Bila kita merujuk kepada pembangunan urusan perniagaan dengan mengkhususkan kepada pusat komersial, kita melihat yang pertamanya dari segi pembinaan bangunan-bangunan rumah-rumah kedai untuk kegunaan, untuk kemudahan penduduk di Semariang agar mereka menceburkan diri dalam bidang keusahawan ini. Dan saya pernah menyatakan sebelum temuramah kita sebelum ini dengan tertubuhnya Digital Community Center, iaitu pusat komuniti digital di Kampung Semariang Batu. Ini salah satu platform yang mana memberi perkhidmatan ICT, okay, ekonomi digital dan sokongan berbentuk infrastruktur digital dan perkhidmatan kepada penduduk-penduduk di Semariang. Dan tidak dinafikan juga untuk memangkinkan sosioekonomi masyarakat melalui teknologi ini. Dan telah saya nyatakan banyak kali sebelum ini bahawa usahawan di dalam talian merupakan satu permintaan yang begitu kompetitif untuk kita membangunkan mana-mana cabang usaha ekonomi pada zaman sekarang. Dan saya ingin lagi menambah yang mana usaha yang diambil oleh di bahagian kawasan Semariang ini adalah pasar tani. Pasar tani saya melihat sebagai salah satu platform traditional approach yang digunakan untuk berkomunikasi bersama penduduk tempatan itu sendiri bagi mereka memperluaskan jualan dan mengkomersialkan produk tempatan yang sedia ada. Baik, Doktor. Bagaimana pula dengan bandar pintar ataupun smart city bagi doktor sendiri? Adakah boleh dirancang di kawasan Semariang ini kerana kita tahu banyak faedah yang dapat penduduk dapat? Antaranya peluang pekerjaan, menarik pelabur luar dan sebagainya. Okey. Smart city, menarik topik tu, Zarif. Okey. Melihat dengan perkembangan pembangunan yang ada di Semariang, saya rasa dengan perancangan yang teratur, dengan rangka kerja yang tersusun, dengan perancangan yang begitu kondusif, saya merasakan smart city itu ada potensi untuk dibangunkan kerana sekarang ini Semariang ada menyediakan kemudahan pendidikan dengan sekolah kerajaan, sekolah menengah, sekolah rendah dan juga sekolah untuk tadika kemas. Dan smart city ini terlalu menyeluruh untuk kita bincangkan dengan permintaan daripada penduduk Semariang tersebut yang mana mereka pun ingin membangun seperti kawasan-kawasan yang lain. Dan saya percaya dengan adanya smart city, dia boleh menaikkan lagi nama dan menaikkan taraf kampung bandar Semariang itu menjadi satu bandar pada masa akan datang. Baik, Doktor, kalau kita melihat daripada
pembangunan semasa yang sedang dibina sekarang di kawasan Semariang N7 ini akan menjadi sebuah bandar baharu dan menjadi tumpuan orang ramai dalam tempoh 5 tahun yang akan datang. Jadi apa pendapat doktor? Okey, bila kita berbincang mengenai pembangunan, dia ada pembangunan jangka masa panjang, jangka masa pendek, long term planning and short term planning. Bila kita berbicara mengenai short term planning 5 tahun untuk menaik tarafkan Semarang sebagai salah satu bandar, ia memerlukan kerja yang hard work dan memerlukan peranan daripada pelbagai pihak, daripada kerajaan negeri, daripada penduduk kampung itu sendiri dan daripada pemain industri kita dan juga stakeholder yang lain. Dengan modul pembangunan yang strategik, dengan modul pembangunan yang begitu teratur, dengan rangka kerja yang begitu tersusun, dan dalam proses 5 tahun, saya percaya kerajaan boleh menawarkan lagi pembangunan yang lagi baik berbanding yang sedia ada. Sebab projek tempoh 5 tahun itu merupakan satu fasa perancangan untuk melihat apakah yang akan berlaku kepada Bandar Semariang untuk pada masa hadapan. Yang mana pembangunan ini mestilah memberi manfaat dan kelebihan dan faedah kepada generasi yang akan datang. Ia merupakan short term planning from the government. Betul. So diharapkan pembangunan di Semarang ini akan meningkat pada 5 tahun yang akan datang ataupun seterusnya. Baik, terima kasih doktor di atas info yang begitu padat itu tadi. Dan itu saja, sekian saja laporan daripada kami di sini untuk penonton Sarawak Decide. Laporan dari semasa ke semasa akan kami bawakan kepada anda untuk penonton TVS dan Sarawak Decide. Dengan itu, salam hormat, jumpa lagi. Kembali ke studio. Terima kasih Zarif. Itulah demands dan needs pelancong domestik dan luar negara itu berbeza. Kalau luar negara, pelancong daripada luar negara, mereka datang sahaja di mana-mana kampung di Sarawak, mereka pastikan rasa pengalaman itu berbeza kerana ianya tidak ada di tempat mereka. Untuk pelancongan domestik, kalau di bandar seperti Semariang, seperti yang dibawa oleh Zarif tadi, yang mana digitalisasi itu perlu ditekankan, Digital Interpretation Center perlu dimeriahkan dan dirancangkan efektifnya center dan pusat tersebut supaya ia dapat menarik lebih ramai pelancong datang ke Bandar Kuching. Itu di bandar. Kalau di luar bandar, seperti temubual bersama dengan Dr. Jenry Amir, Fellow Kanan Majlis Profesor Negara semalam, yang mana sekiranya anak muda bergiat aktif dalam bidang pertanian, maka kita perlu anjakkan mereka ke satu peringkat yang lebih tinggi dengan mempraktikan IoT, memberi kursus kepada mereka supaya tanah yang ada dapat mereka they can utilize. Mereka boleh aplikasi IoT ini untuk membangunkan pertanian mereka, mengawal kepakatan baja, kesuburan tanah dan sebagainya. Namun, apabila mengikuti temubual bersama dengan Dr. Jenry semalam, akan menjadi satu masalah lagi sekiranya tanah pula tidak diperuntukkan kepada mereka. Bagaimana kerajaan boleh memberi perhatian sedemikian bagi memenuhi keperluan golongan belia terutamanya dalam bidang pertanian ini? Sebab itu, kita bersama dengan rakan setugas di Asar Jaya melihat kepada topik kita bersama dengan Yazid sebenarnya di Asar Jaya, yang mana kita akan berbicara mengenai warisan sejarah dalam industri pelancongan di sana. Saksikan. Baik, terima kasih rakan di studio Yazid Hamzani sekarang berada di kampung Asar Jaya Ulu bersama penghulu Tuan Haji Dahlan bagi kampung Asar Jaya Ulu. Seperti kita tahu, warisan gendang Melayu merupakan budaya daerah Asar Jaya secara turun-temurun. Boleh penghulu ceritakan sedikitlah sejarah dan kepentingan budaya ini di daerah Asar Jaya? Terima kasih. Saya penghulu Tuan Haji Dahlan bin Man, penghulu bagi kampung Asar Jaya Ulu. Saya ingin menghuraikan sedikit tentang gendang Melayu lama lah yang bertapak di kampung Asar Jaya Ulu dan khususnya di kampung-kampung lain yang berdekatan. Jadi gendang Melayu lama itu adalah satu macam hiburan lah. Hiburan daripada penduduk kampung yang mana zaman dulu mari siada hiburan lain. Apabila ada majlis nikah kahwin, kenduri kendara ataupun majlis keramaian, memang gendang Melayu itu lah yang popular. Dengan si gendangnya, penoping-penopingnya sekali, dengan lagu-lagu ataupun pantun-pantun yang begitu seronok kita dengar lah. Baiklah, dari segi harapan Tuan Penghulu sendirilah, dari segi
mengekalkan warisan budaya seperti kita tahu dalam masa 2 tahun atau 5 tahun lepas ada sedikit cabaran dari segi mengekalkan warisan budaya sebab ada terperlukan penjarakan dan juga penjarakan dan juga SOP seperti kita tahu COVID-19 telah mengubah cara hidup kita dan boleh Tuan Penghulu berikan sedikit harapan ataupun inginkan sebuah usaha daripada pihak kerajaan untuk mengekalkan warisan dan budaya ini kekal dipelihara di bagi generasi muda yang akan datang. Okey, terima kasih. Jadi harapan saya agar semoga apa nama budaya kesenian yang telah lama tertinggal ataupun lama yang kita ada dipelihara lagi diharap dapatlah diwujudkan lagi ataupun diteruskan dari generasi ke generasi akan datang supaya budaya kita ataupun budaya Melayu si akan lupus di mana-mana. Jadi oleh kerana masa tu jarang didengar kita nama berendang, nopeng oleh kerana kekangan-kekangan terutama sekali wabak COVID yang melanda di negeri kita khasnya dan seluruh dunia amnyalah. Jadi apabila nikah kahwin saja memang si ada gig. Masa tu apabila nikah kahwin saja ataupun ada mana-mana majlis yang diperlukan kita mematuhi SOP lah. Untuk pengetahuan dia masa tu memang majlis keramaian memang belum ada dibenar lah. Jadi munsi dulu apabila nikah kahwin kundui kenda memang yang ditarget tidak lah. Selain daripada karaoke memang gendang. Gendang ataupun bermukun lah sekali lah. Jadi harapan saya juga supaya mana-mana pihak ataupun individu-individu yang berminat dalam bina seni ataupun yang mana mampu memberi sumbangan bolehlah kiranya memberi sumbangan untuk support lah supaya apa nama tradisi gendang lawisi akan hilang. Bagaimana pula dengan usaha kerajaan bagi memelihara warisan budaya ini, Tuan Penghulu? Usaha kerajaan memang sentiasa menyokong lah. Umpama kata macam dulu sebila apa nama tak kumpulan gendang atau kumpulan apsi kira lah kumpulan JK ke amunya ada minta peruntukan daripada ketua ataupun ketua kerja ataupun wakil rakyat memang dialu-alukan memang setidaknya akan beri sumbangan lah terutama sekali macam peruntukan untuk keperluan berbeli berapa lah untuk perkakas apa itu ini memang sumbangan setidaknya ataupun memang support pada ketua wakil rakyat memang ada. Memang digalak adanya. Baik, terima kasih Tuan Hulu. Baiklah, warisan dan budaya Asjaya Ulu merupakan tradisi secara turun-temurun dan amat haruslah kita kekalkan secara turun-temurun bagi generasi muda yang akan datang mengenali budaya mereka sendiri. Terima kasih. Kembali ke rakan di studio. Terima kasih Yazid. Itulah warisan Melayu Sarawak bermukun, bergendang. Yang mana warisan kesenian yang pelbagai, unik dan menarik ini kita pertahankan sebagai warisan bukan hanya sebenarnya untuk mengekalkan identiti generasi akan datang tapi sebagai satu produk pelancongan untuk meningkatkan sumber ekonomi negeri, komuniti dan individu itu sendiri. Dan kalau bercakap mengenai bermukun, saya pernah menghadiri karnival bermukun di Mukah sebelum ini. Kalau tak silap pada tahun 2017 tapi sekarang ini di Mukah kita tahu ada lapangan terbang baharu kan dengan ada akses ini. Saya kira sekiranya ada lagi karnival bermukun-muka, ianya pasti lebih meriah. Pastinya dalam Sarawak Disats, kami bawakan kupasan yang mendalam dan komprehensif. Bukan sahaja mengenai pilihan rakyat negeri Sarawak ke-12, politik di Sarawak, juga pembangunan demi kesejahteraan dan kebajikan rakyat. Semuanya dalam Sarawak Disats, Sarawakku sayang, jaga Sarawak, into Sarawak, #SarawakDisats. Kami Ghazali Zawawi, Assalamualaikum. Jumpa lagi selepas ini.